Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi kita dalam channel saya. Masih dalam hari sama juga, iaitu 22 bulan Februari 2023 Masehi bersama dengan 1 Syakban 1444 Hijriah. Saya nak maklum aja, saya baru saja balik daripada pasar malam. Tak bekas beli lah. Tak bekas beli hari ni, tak ada mood. Jadi itu saja sekarang maklumat. Assalamualaikum, jumpa lagi. Sekarang pukul 6.57. Okey, itu saja sekadar maklumat. Assalamualaikum, jumpa lagi. Bye.